KPM. Assalamualaikum Anda sedang menyaksikan Direct TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria Selaku hos anda Apa khabar yang berada di rumah Saya harapkan anda berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya Insya Allah ingat kita masih lagi belum menang Dalam kita mengekang penularan jangkitan COVID-19 Suka untuk saya ingatkan kepada anda Teruslah mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan Seperti pakai pelitup muka macam yang saya buat ni. Okey dengan betul jarak fizikal kita yang lain kena jaga sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap kali cuci tangan anda gunakan sabun dan juga air selama 20 saat dan pastikan anda menggunakan gel pembasmi kuman sebagai langkah pencegahan. Baik untuk hari ini selepas sukses SPM 2021, saya akan bersama dengan seorang cikgu yang cantik jelita manis orangnya. Nak tahu siapakah beliau? Jom kita saksikan. Baik, itulah dia profil guru kita pada hari ini dan saya nak mengalu-alukan kedatangan Cikgu Aino Farisha binti Muhammad Syah yang merupakan guru akademik bagi sekolah menengah kebangsaan air panas Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar baik. Ah, ya, Cikgu, ya. kalau ah. tengok dekat belakang Ria ni, ya Allah juice. Ya. Beging pekat saya cikgu. Ah, ya. uh, apakah ada kaitan dengan subjek yang kita akan pelajari pada hari ini? Oh, ada. Okey, bukan setakat juice saja. Uh, jadi dia lagi, lagi dalam kita punya um, mata pelajaran, mata pelajaran itu nanti kita akan tengok selain daripada juice, ada juga air teh, uh -huh. ada juga nasi biryani. Okey, dan juga sebagainya. Okey, baik cikgu. Kalau kita tengok eh mata pelajaran kita pada hari ini catering dan penyajian. Mungkin boleh cikgu kongsikan kepada para murid pelajar yang sedang saksikan kita sekarang ni muka dimahnya cikgu untuk pelajaran kita pada hari ini. Catering dan penyajian ni secara asasnya dia adalah satu mata pelajaran yang berkaitan dengan memasaklah. Okey, berkaitan dengan makanan. Bila kita kata catering dan penyajian maksudnya kita masak dan kita hidang. Okay. Jadi dalam subjek ini dalam mata pelajaran ini, pelajar selain daripada ada kerja khusus, uh -huh. mereka juga ada teori yang perlu lah untuk menjawab kertas satu peperiksaan SPM. Okey, baik. Kalau dah ada cikgu, pasti ada anak muridnya bukan? Hmm. <laughs> Jadi kita nak berkenalanlah dengan para pelajar yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Mungkin anda boleh saksikan di skrin belakang saya. Okey. Ah, ha, di manakah pelajar-pelajar ini? Pelajar cemerlang semua ni, cikgu. Kalau Insya Allah. kita boleh saksikan, Harapnya. kita perkenalkanlah pelajar-pelajar pada hari ini yang akan mengikuti kita bagi mata pelajaran catering dan penyajian bagi sukses SPM 2021. Kita nak mulakan dengan Cik Manis, Alia Nadira. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Aliana Nadira binti Muhammad dari Sekolah SMK Perempuan Panas Kuala Sekolah Lumpur. Cita-cita saya nak jadi guru. Guru? Oh, macam cikgu hmm. Aino juga. Betul? <laughs> betul. Ah, oh, dia angguk betul tu jawapan dia. Okey, seterusnya kita ada Nicole. Silakan Nicole. selamat sejahtera. Nama saya Nicole Yong dari Sekolah SMK Perempuan Yang Pandai cita-cita uh, ialah menjadi chef. Chef. Wow, chef di mana tu Nicole? Ada tak tempat-tempat yang you dah spot on nak dekat mana? Uh, belum, belum. Belum lagi. Uh, tak apa. Kita uh, boleh dalam fikiran kita dulu eh, ya. kita rancang dulu Nicole. Okey, seterusnya kita ada di sebelah Nicole itu. Silakan. Selamat sejahtera. Selamat sejahtera. Nama saya Luyeni dari SMK Program Air Panas Kuala Lumpur cita-cita saya jadi chef. Chef, okey. Wow, cikgu nampaknya ramai yang jadi chef kan cikgu? Hmm, salah ah, satunya sebab kenapa mereka nak ambil mata pelajaran catering pun sebab mereka boleh uh, mengaplikasikan kemahiran memasak tu dalam bengkel masakan. Betul. Saya setuju tu. Okey, seterusnya. Darshini, silakan. Selamat sejahtera kepada cikgu Aino dan Akadia. Nama saya Darshini anak perempuan Murugan dari SMK Perempuan Pelumpang Aipanah cita-cita saya ialah menjadi guru. Okey. Dan last sekali kita ada Adik Amanina, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada kak Ria dan Cikgu Aino. Nama saya Amanina Tera daripada SMK Papan Panas, Stafah Kuala Lumpur. Cita-cita saya menjadi seorang chef. Chef, ha, so kalau kita tengok kat sini cikgu, ada lima orang pelajar pada hari ini, uh, tiga daripada mereka nak jadi chef. Hmm. Ha, dua daripada mereka uh, mengidolakan cikgu Ainul lah. Ah, ha, sememangnya. So Okey. Ah, ha, cikgu mungkin ada sikit cikgu nak apa tambah kepada para pelajar pada hari ini yang cukup bersemangat ni cikgu, silakan. Uh, ini kali kedua lah mereka bersiaran bersama dengan Cikgu Ainul. Jadi uh, Cikgu harap untuk uh, slot kali ini murid-murid uh, ini dapat uh, mengaplikasikan apa yang telah kita belajar dan juga mengaplikasikan segala pengetahuan selama kita ber pdpr di rumah. Okey, hmm. baiklah cikgu, sebelum kita memulakan uh, sesi pembelajaran pada pada hari ini, suka untuk saya menjemput cikgu okey untuk kita sanitasi tangan cikgu. Ah uh, ini antara salah satu SOP lah untuk kita uh, mengekang penularan jangkitan COVID-19. Okey, cikgu sapu dulu. Diikuti dengan saya boleh cikgu? Boleh. Okey, baik. Saya pasti adik-adik di rumah juga sudah tidak sabar untuk memulakan proses pembelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, jom kita berehat dulu. Kita kembali selepas ini. anda kembali bersama-sama dengan saya Ria untuk kita punya slot sukses SPM 2021 bagi mata pelajaran catering dan penyajian. Terima kasih untuk anda. Ingat ke mana anda pergi, apa yang anda lakukan terus patuh pada SOP macam Ria ini. saya duduk seorang-seorang pun, saya sanitasi tangan saya juga gunakan gel pembasmi kuman. Baik Untuk hari ini, kita dah nak mulakan pembelajaran bersama dengan cikgu kita bawakan cikgu Aino Farisya binti Muhammad Shah yang merupakan kan guru akademik bagi sekolah menengah kebangsaan perempuan air panas Kuala Lumpur. Cikgu sudahkah cikgu bersedia? Ya, sudah ha, jom bersedia cikgu. Kita mulakan sesi pembelajaran. Ada ha, mungkin sebelum tu. Ah ha, kita nak tanya dululah se apa kita tengok ada murid dekat belakang ni. Nak tanya murid-murid kita semua sudahkah anda bersedia? Kalau sudah thumbs up. Ah ha, macam tu boleh. Ah ha, boleh boleh. Okey. <laughs> Uh, untuk murid yang pertama, boleh tak kalau saya nak tanya Dashini Murugan, boleh eh? Apa apa pendapat uh, Dashini untuk kita punya uh, apa mata pelajaran pada hari ini? Silakan. dalam topik ini saya dapat mengenal pasti jenis hidangan Aryan supaya amalan gaya hidup uh, kita aktif dan sihat. Betul, itu yang sepatutnya cikgu kan. Yeah. Kita tahu pagi nak makan apa, tengah hari, petang dan juga malam. Baik, terima kasih dah sini. Kita nak teruskan dengan Alia Nadirah. Mungkin pendapat Alia Nadirah tentang mata pelajaran kita pada hari ini, catering dan penyajian. Silakan Alia. Okay, um, pandangan saya tentang topik hari ini, saya dapat mengetahui jenis menu hidangan keraian dalam pelbagai kaum. Contoh Melayu, Cina dan India. Okey, kalau masakan Cina yang awak paling suka apa? Ha. Nasi goreng Cina lah senang kan? <laughs> Nasi goreng Cina. Okay, Baiklah seterusnya, Amanina Atira. Silakan dek. Ah, pendapat tentang mata pelajaran yang kita akan belajar pada hari ini. Pada pandangan saya, topik hari ini saya dapat mengetahui bagaimana untuk melancar menu kerayaan dan mengenal pasti menu kerayaan. Okey, baiklah. Terima kasih para pelajar terus berada di sana dan kita nak mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sekali lagi bersama dengan Cikgu Aino Farisha binti Muhammad Shah. Silakan Cikgu untuk mata pelajaran kita bagi subjek catering dan penyajian. Baik, terima kasih Ria. Baik, jadi hari ini untuk sukses SPM 2021. Okey, kita adalah subjek catering dan penyajian dan hari ini adalah tajuk untuk tingkatan 5. Okey, di sini saya tulis SPM 2021 catering dan penyajian 7202 uh, Palang /1. Ini adalah kod kertas untuk SPM. Okey, kenapa dia Palang /1 sekali lagi uh, saya terangkan kerana ini kertas SPM dia adalah kertas bertulis kertas 1. Kertas 2 adalah kertas kerja khusus. Hmm. Uh, jadi, uh, makluman kepada lah bila duduk dalam dewan apa uh, perhisan nanti pastikan anda mendapat kertas yang betul uh, dia nak ambil kertas uh, kertas catering mm. tapi nanti masuk tengok uh, kod kertas lain pula oh uh, ada pernah salah ke sebenarnya cikgu uh, tak pastilah kadang-kadang ada juga tidak ada uh, lah kan? okey uh, jadi uh, kita okay. uh, ingatkanlah supaya tidak berlaku di masa hadapan mm -mm. baik jadi uh, kita tengok alright hari ini adalah modul tujuh. hidangan lengkap dan seimbang Ha. Kita tengok standard pembelajarannya. Okey, yang pertama kita um, apa yang kita inginkan pada hari ini adalah murid dapat menyatakan maksud hidangan harian. Bila kita tanya apa itu hidangan harian, jadi murid dapat menyatakan maksudnya. Mengenal pasti jenis hidangan harian, ini pun dah belajar sebelum ni. Menyatakan maksud hidangan kerakian bila ditanya apa itu hidangan kerakian maka dia dapatlah memberi jawapan dengan tepat. Mm -mm. Mengenal pasti jenis hidangan harian kerakian sajian timur. Kita ada kerakian sajian timur hari ini. Merancang menu hidangan kerakian sajian timur mengikut tema kerakian dan membuat pengiraan kos bahan berpandukan menu hidangan kerakian. Bila ada perkataan pengiraan kos ni, biasanya kalau sekolah lain saya tak tahulah. Tapi kalau sekolah perempuan air panas ni, bila dia dengar pengiraan kos ni, semua dia jadi kecil je. Ha, dia, dia tak dah jadi takut dah. <laughs> dia bila dia bermain dengan nombor, dia semua takut. Betul. Kan, yang Yi kan? Ha, dia, dia, dah senyum dah. He, ha. dia dah tahu, <laughs> alamak cikgu. Cikgu kenapa sebut nama saya cikgu? <laughs> ha, sebab dia lah yang paling takut sekali. Kalau Nicole, dia relax je. Oh, ha, dia, okay. sangat, dia sangat bertenang kalau nampak nombor. Dia suka. Okey, baik. Jadi kita tengok apa itu jenis hidangan harian. Baik, dak sini kita ada berapa hidangan harian? Ha, saya dah dapatlah jawapan Enam. ni. Berapa dak sini? Enam. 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 Apa en, apa en, apa tiga. Ah, ha, cikgu nak tanya tiga je lah. Sarapan pagi, minum pagi, makan hmm? tengah hari. Ah, ha, lagi tiga lu yang yi. Ya. Mak minum petang, mak hmm. makan malam, hmm. makan lewat malam. Baik. Betul cikgu. Ha kita tengok slide ni, betul tak? Iya. ya. Tanya-tanya. Okay. Tanya. Okay. Hebat anak murid cikgu ni ya. Alhamdulillah, <laughs> jarang sekali nak dapat jawapan begini. Okey, maka kita tengok hidangan harian kita ada enam hidangan harian ini sarapan pagi, minum pagi, makan tengah hari, minum petang, makan malam dan makan lewat malam. Okay, um, hidangan harian ini sebenarnya kita dah sentuh masa dalam modul lima sebelum ini. Kalau dia tak ingat tu saja je lah. Jadi kita tengok apa beza sarapan pagi, makan tengah hari dan sebagainya. Okey, ini adalah perancangan menunya. Ha, di sini sarapan pagi macam biasalah kita tahu sarapan pagi kita ambil bila kita bangun tidur. Hmm. Okey. Baik. Ha, ni cikgu nak tanya Alia. Alia, kalau Alia tengok dekat sini menunya nasi lemak sambal sotong air teh. Ha, di sini kita ada tiga pula. Kalau untuk timur, menu Melayu, menu India dan menu Cina. Okey, kemudian ada nasi lemak kalau Melayu, sambal sotong, air teh dan kopi. Menu India roti canai, chapati, teh tarik, Menu Cina, bubur nasi, cakoy, air teh dan kopi. Apa persamaannya, Alia? Ha, Alia dah... Apa yang penting sarapan pagi itu, menu tu? sarapan pagi macam makan yang berat. Kenapa kena berat? Sebab kita hmm. sarapan dah, bangun pagi kena makan. Begitu ha. mudah jawapan Untuk tenaga, awak. Untuk cikgu betul. Ha. Okey. Ha. Cikgu 18000 lain. Cikgu 18 ini... hari, yeah. hari ni lah. cikgu. Kita yang duduk kat sini pun terketar-ketar. Ha. <laughs> Enak SPM ni kita buang oh, okay, masa. Okay, okay. Betul okay. kena fokus adik-adik. Ya, Ingat okay, tu baik. Jadi persamaan antara menu Melayu, Cina dan India bila sarapan pagi dia mestilah uh, satu makanan yang berat. Okay hmm. kerana apa? Seperti yang kita dah sentuh masa modul 5 dulu bangun pagi perut kita kosong malam tu hmm. okay? jadi kita perlukan satu makanan yang boleh uh, memberi kita tenaga untuk kita menjalankan aktiviti harian kita betul hmm baik jadi di bawah ini adalah contoh untuk menu Eropah lah dan juga menu Inggeris sama hmm. juga kalau tengok menu Eropah kita ada aneka roti jam, buah-buahan kemudian di sini pula kita ada bijirin dan susu segar kita ada omelette, scrambled egg ini juga adalah satu yang berat hmm. okay? baik maka kita beralih kepada Aa, minum pagi dan makan tengah hari. Jadi minum pagi dia sekadar untuk kita mengalas perut. Tadi kita dah makan banyak, betul? Okey. Okay, jadi sekarang ni kita minum pagi untuk kita alas perut sebelum kita berjumpa dengan makan tengah hari. Hmm. hmm Okey, jadi ini adalah masanya untuk minum pagi 10 pagi hingga 11 pagi. Kalau makan tengah hari antara pukul 12 hingga pukul 3 petang. Dan menu makan tengah hari dia mestilah satu menu yang lengkap. Okay. Hmm. Lengkap di mana aa, dari segi Uh, protein, vitamin, mineral hmm. dan sebagainya. Okey, kemudian dia juga adalah satu hidangan lengkap yang ada di situ dia ada uh, apa tu kita panggil pencuci mulut, pembuka Betul. selera. Uh, bermula dengan pembuka selera kemudian dia ada hidangan utama, hmm. Dia ada buah-buahan, pencuci mulut dan juga air. Hmm. Faham dah sini? Faham cikgu. Ha, faham semua. Hmm, ha Ria pun faham juga cikgu. <laughs> Ria faham ya. Okey. Jadi selepas kita makan tengah hari kita berjumpa pula dengan minum petang. Okey, jadi minum petang pengambilannya sekitar pukul 4 hingga 5 lah Kenapa dipanggil minum petang? Kerana kita minum waktu petang. Betul. Dan dia juga adalah sekadar untuk kita mengalas perut sebelum kita berjumpa dengan makan malam. Mhm. Uh -huh. Okey, jadi minum petang ini dia sama juga dengan minum pagi. Menunya lebih ringan. Uh -huh okey uh, dan juga tidak beratlah tidak okay. terlalu berat dan tidak banyak. Baik, untuk makan malam pula, uh, dia lebih kurang juga dengan makan tengah hari. Mm -hmm. Hmm, cuma waktu penyediaannya itu pula uh, mengikutlah uh, masa yang ada tu. Okey. Jadi sama juga dia mesti uh, satu hidangan yang lengkap. Mm -hmm. uh, dan pengambilannya sekitar pukul 6 petang hingga 9 malam. Okey. Baik dan selepas itu kita jumpa dengan makan lewat malam ah. okey ataupun dalam bahasa inggris dipanggil supper uh -huh. ha kita jaranglah sebut makan lewat malam makan lewat malam kan <laughs> okey jadi menunya juga lebih ringan uh -huh. okey dan juga ringkas diambil selepas jam 10 malam okey dan biasanya minumannya yang berkhasiatlah kita minum susu uh -huh. okey kalau tengok dengan melayu tu kita ada roti bakar bubur, pul bubur pulut hitam kalau saja India kita ada sarding gulung kuih donat. Mm -hmm. Okey, kemudian Cina bubur caca dan dimsum. Ah ha, ini untuk barat biasanya makaroni goreng, kek marble dan juga hot coklat. coklat. Mm -hmm. Faham Nico? Nico? Ya, yeah, okey faham. Mm -hmm ah ha, faham okay. cikgu. Hmm, Kakak Ria ada nak tanya cikgu soalan? ah ha, Kak Ria setakat ni faham lagi cikgu. Ha, saya ha. nak lagi ni. Ha, nak lagi. Ha. Okey <laughs> baik kita tengok apa lagi yang ada. Okey <laughs> baik. Tadi kita dah tengok kepada hidangan uh, jenis hidangan harian. Uh -huh. Sekarang ni kita tengok kepada hidangan kerajaan Jadi kalau tadi hidangan uh, sajian harian tu hidangan harian tu kita tahulah hari-hari kita makan. Okey. Jadi kalau hidangan kerajaan ni apa pula? Kalau Ria disebut keraian, apa yang Ria faham? Uh, kerajaan bagi Ria uh, lebih kepada majlis-majlis uh, apa yang melibatkan orang ramai, Cikgu. Uh, Adakah betul Cikgu jawapan saya? Ya, dia adalah majlis yang disambut, uh, sambutan yang diraihkan. Uh, Kenduri kahwin ke sambutan hari jadi. Uh, betul Cikgu? Kita tu tanya Amanina. Betul uh, Nina, jawapan Amanina, Kak Ria. betul ke jawapan Kak Ria tu? Berdebar pula takut salah. Betul Cikgu. Betul. Betul, sangat Betul. Terima kasih Nina. Terima kasih Abang Nina. Okey. Baik, jadi kita ada dekat sini dengan keraian dia merangkumi sajian masakan istimewa mm. yang disediakan pada hari-hari tertentu seperti perayaan hari perkahwinan dan majlis ulang tahun. Maksudnya uh, tak adalah menu-menu ni dalam sarapan pagi, tak ada menu ni dalam makan tengah hari. Mm -mm. Okey, dia disediakan pada hari-hari tertentu. Okey seperti perayaan. Ha, kalau perayaan tu biasa kita tahulah hari raya Aidilfitri, kita ada tahun baru Cina, mm -hmm. kita ada Deepavali, okey hari perkahwinan ha, dan juga majlis ulang tahun. Ini oh adalah boy. antara contohnya. Okey. Baik, ada soalan? Mm. Tak ada. Boleh ada kita soalan teruskan? daripada murid-murid? Amalina oh. ada soalan? Nah, tak dia ada. orang kalau okay. tanya memang tak ada. Nah, kan. Dia boleh suka dia kena kena suka kena soal. <laughs> Baik, jadi untuk kita merancang menu uh, keraian ini, dia ada faktor di sini yang perlu kita ambil uh, berat ataupun yang perlu kita pertimbangkan. Baik, ada satu, dua, tiga, empat dan lima di sini. Okay. Yang pertama sekali, faktor bahan. Bahan itu mestilah mudah didapati. Okay. Jadi, um, maksudnya senanglah dibeli dan sebagainya. Tak perlulah kita nak import daripada luar ke apa ke. Kan? Okay. Kemudian tekstur, dia mestilah punya tekstur yang pelbagai tak ada yang semuanya keras, tak ada yang semuanya lembut. Okay. Kemudian kita ada dari segi hiasan. Hmm. Biasanya hiasan inilah yang akan menarik minat. Okay, Betul. yang akan memberi tarikan utama kepada hidangan itu. Kemudian kita ada warna. Okay, warna yang pelbagai. Hmm. Tak adalah semua makanan itu hijau saja. Tak ada semua makanan itu merah saja. Tak adalah semua makanan itu biru. Okay, jadi kita ada warna yang bercampur. Kuning, merah. Dan... Okay, kemudian nilai pemakanan. Ah ha, di situlah adanya karbohidrat, di situlah adanya protein, di situlah adanya vitamin, mineral. okay dan banyak lagi. Mhm. Mm -mm. mm tak sini? Okey tak dari sini tu. Okey dari sini. Mhm. Okey cikgu. Okey. Ha. ha. Baik. Jadi ada berapa dekat sini faktor kesimbangan hidangan ni? Yang ye, boleh tanya yang ye? Lima. Okey. Satu. Tahan. Ah, ha, dua. Texture. -te -te Apa itu texture? Apa itu texture? Uh. Ah, cikgu boleh boleh bagi hint sikit cikgu. Tak nak lah. Tak Dari nak ada bagi Dari dah dia belajar okay, begini. Okay, saya tolong, saya tolong cikgu. <laughs> texture. Mungkin uh, permukaan permukaan dia punya bahan tu macam mana? Ha. Ataupun rasa tersi... rupa oh. dia? Lain tu. Oh, salah juga Yey, macam mana ni Yey? Tolong saya yang Yey. Ada yang nak tolong saya ke? Ha. Tekstur macam mana ni kita nak tahu ni. Ha, soalan daripada Cikgu. Ada yang nak tolong Kak Ria ke tak? Apa apa satu satu kriteria tekstur? Oh, jawapan saya salah yang tadi cikgu. Itu bukan permukaan. Ah uh, ni, uh, bentuk rasa? Rasa itu melibatkan apa? Rasa rasa yang mana? Rasa yang mana pula cikgu? Oh, <laughs> uh, kalau saya boleh katakan lembut ke? Ya. Ah, uh, keras okay. ke? Ya. Yeah. Oh, akhirnya betul Itulah juga jawapan ]nya. saya. Uh, yang boleh <laughs> dipegang yeah, okay? Rasa yang boleh dipegang Kalau rasa manis dan masam tu Ialah rasa yang kita rasa di lidah hmm. Hmm. Ha baik. Dengarlah tu murid-murid. Hmm. Yang yang ini nanti tolong Kak Ria tau. <laughs> Okey, baik, saya teruskan. Baik. Okey, jadi kita tengok uh, contoh hidangan kerajian sajian timur. Okey, uh, kita tengok dulu hidangan kerajian sajian timur ini. Ah uh, dekat sini dia ada banyak ni. Okey, jadi saya takut nanti tak sempat untuk kita apa terangkan satu persatu. Hmm. Jadi Ria ada tak soalan untuk saya sebelum saya pergi ke sini? Ah, saya dengan murid-murid ada banyak soalan tapi sebelum tu cikgu dah banyak dah kita dapat daripada pembelajaran pada hari ini. Apa kata kita berehat dahulu sebentar? Kita kembali lagi selepas ini. anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini untuk slot sukses SPM 2021 bagi mata pelajaran catering dan penyajian. Saya bersama-sama dengan Cikgu Aino Farisha binti Muhammad Shah dan kalau boleh saksikan di skrin di sebelah saya ini, kita ada murid-murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Air Panas Kuala Lumpur. Adik-adik okey lagi? Boleh lagi? Angguk saja, angguk, angguk. Angguk-angguk, geleng-geleng. Okey, cikgu, kita nak teruskan lagi dengan sesi pembelajaran kita. Silakan, cikgu. Baik. Okey, jadi uh, sebelum tu tadi kita dah tengok kan uh, hidangan kerakian sajian timur. Baik, kita ada tiga di sini, tiga kerakian iaitu kerakian Melayu, kerakian India dan juga kerakian Cina. Baik. Kita tengok kenapa ada dua uh, ruang di sini ataupun dua kolom di sini. Okey, kerana kalau hidangan keraian Melayu dan keraian India, uh, kebanyakannya bahan dan kaedah memasaknya sama sahaja. Mm -hmm. Okey, kalau hidangan berprotein, kaedah memasaknya biasanya adalah menggoreng, membakar, merebus, menggrill dan mengukus. Mm -hmm. Hmm. Kalau hidangan uh, keraian India Okey, berkarbohidrat, hidangan sayuran dan dessert termasuklah hidangan kerak yang Melayu sekali. Mm -hmm. Ada berkarbohidrat, hidangan sayuran dan dessert. Okey, karbohidrat ini biasanya mengukus, menggoreng tanpa minyak. biasanya berkarbohidrat ini nasi lah. Betul. Uh, kalau hidangan sayuran, merebus, celur ataupun goreng. Mm -hmm. uh, biasanya kalau kita uh, kita ada apa tu? Uh, kita panggil apa tu dalca ataupun acar acar okey uh, dessert menggoreng, mengukus dan merebus. merebus. Uh, kalau Melayu kita panggil muih uh, lah biasanya mm -mm. pencuci mulut, mm -mm. tapi sekarang pun kita dah biasa dah campur-campur kan, okay? kita dah moden dah. Wei, mm -mm. tapi kalau hidangan kerajaan Cina, okey, biasanya hidangan berprotein, dia kaedah memasaknya adalah menggoreng, membakar, merebus, mengukus dan kita tengok sini ada satu perkataan yang dipanggil stir fry. Stir fry. Ha, okey, uh, stir fry ni sebenarnya kalau dalam bahasa Melayu dia lebih kepada macam menumis. Okay. Aha. Begitu juga dengan hidangan berkarbohidrat. Kaedah memasaknya adalah stir fry. Stir -fry. Hidangan sayur-sayuran juga stir fry dan juga dessert kebanyakannya adalah mengukus. Mm -hmm. Nicole, boleh bagi satu cikgu satu contoh dessert untuk kerajaan Cina? Ha, Nico. Nico dia tengok kat dinding depan. Okey, Nico sedang <laughs> berfikir. Lu Yang Yi lah. Ha, Yang Yi ada satu tak dessert? Chinese Chinese punya dessert, nah. Ya, yang ni ko, uh, yang yang Yi mungkin suka makan. Ha. waktu tahun baru Cina ke? Uh, ice cream itu pun boleh juga dessertnya. Ice cream. Ice cream. cream. Tapi ah. ice cream kita tak kukus. Ha. Ah. Hmm, oh. satu satu dessert yang ada kaedah dah memasak begini. Mengukus. Taufu, ha. taufu apa boleh Cikgu. Ha, tanya dia. Boleh uh, oh. ah, ni Nicole Tafufa. Boleh, boleh. boleh, boleh. Ah, boleh boleh ah, Boleh. Okey, jadi cikgu Nicole kata boleh. <laughs> Baik. Okey. Jadi inilah dia kaedah memasak dan kita ada dekat sini kita ada bahan ni hidangan berprotein, berkarbohidrat, hidangan sayur-sayuran dan juga dessert. Baik, kita tengok dekat sini contoh menu kerakian hmm. sajian Melayu. Ha, jadi biasanya keraian kita adalah hari raya Aidilfitri, perkahwinan dan juga ulang tahun. Okey. Yeah, kita tengok kalau hari raya Aidilfitri biasanya kita ada lontong. Mm -mm. Lontong, kita ada lemang, nasi impit. Okey, kita ada kuah kacang, rendah daging, gado-gado. Ha, ini dah masuklah gado-gado ni dah masuk kepada Uh, pencuci mulut ataupun dessert okey kek coklat ah uh, biasa kek coklat kemudian kita ada air sirap bandung uh. yang sinonim sangat dengan kita bila hari raya betul ha uh. kemudian kita ada menu perkahwinan biasanya kalau majlis perkahwinan kita ada nasi minyak uh, jarang sekali lah dalam menu perkahwinan kita diberi nasi goreng untuk Melayu kan tak <tuk tuk> pernah lagi tu cikgu <tuk> okey nasi minyak uh, dan pasangannya protein mesti ada ayam masak kurma Kemudian ada dendeng daging. Kemudian kita ada jelata. Ha, mm -hmm. Ini dah menu sayur-sayuran. Okey. Kemudian kita ada tapai pulut sebagai pencuci mulut ataupun dessert. Buah oren, air sirap, limau. Mm -hmm. Kemudian kalau untuk ulang tahun, ha, tak kisahlah. Biasanya untuk apa? Majlis hari jadi ataupun ulang tahun perkahwinan. Mm. Okey. Biasanya kita ada menu yang macam inilah. Ha, mie kari, pulut kuning, nasi tomato, ayam basak merah rendang tok, ah, dalca sayur, kek bericing, agak-agak buah-buahan. Cikgu okay. tengok apa senarai makanan tadi tu, saya dah makan tadi cikgu, tiba-tiba hmm. rasa lapar cikgu. Ah, lapa lapar lagi. Mana nak buat ni? Ah, <laughs> buat masa sekarang kita tak boleh order makan. Kita tengok je lah Kita pula. belajar dulu. Ya, nah, kita belajar dulu. Kita tengok pula contoh menu keraian sajian Cina. Ah. Okey. Okey, ah, untuk tahun baru Cina kita ada yisang. Okey, kemudian kita ada shark fin soup. Kita ada packing roasted duck, uh, fish skewed, uh, yan, yan chow fried rice, spring mm -hmm. rolls dan juga Chinese tea. Okay, ini adalah contoh menu uh, untuk sajian Cina. Betul Yang Yi? Biasanya ada tak tahun baru Cina makan itu semua? Betul, Cikgu. Betul. Yang Yi suka makan apa? Kalau tengok dalam senarai itu. Ha, ice cream. Pisang. Yisang. Ha, dia suka makan yisang. Yisang. Okey. Okey. Jadi ini adalah contoh untuk uh, keraian perkahwinan. Ini pula adalah contoh untuk keraian ulang tahun. Baik, kita tengok pula kepada contoh menu keraian sajian India. Ha, ini dah sini lah ni. Okey. Kalau di Pavali Okey, dari sini. Betul kalau di Pavali biasanya ada keraian yang ini, menunya keraian pula. Betul cikgu. Betul. Okey, apa beza vada dengan puri? Hmm, ha. sini, Awak pernah makan ke? Apa beza vada dengan puri? Vada dengan puri. Dia, dia pun tak, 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 tak smart tak dia, cikgu. <laughs> dia tengah tak smart <laughs> dia. Okey. <laughs> Jadi kita tengok kalau di Pavali biasanya inilah aa, Maruku itu tidak ditinggalkan. Sangat sinonim hmm. dengan di Pavali untuk Tapi kalau perasan kan cikgu ha. bukan sekadar aa, apa Maruku ni kadang-kadang digemari juga oleh orang Melayu ya. Ya. Yeah. Hmm. Nah, hmm. okey kemudian kalau perkahwinan ada samosa, nasi biryani, biryani ayam, ha okey. kita ada sagu dia ada gulap jamun dan juga plum sweet lassi. Mm -mm. Ha, dan ini juga adalah contoh untuk menu ulang tahun. Sebagai uh, lebih kurang lah, sebenarnya sama saja. Mm -hmm. Okey, ada kari kambing, lemon rice. Kalau tengok perkahwinan pun ada nasi berani juga. Okey, baik. Setakat ini ada apa nak tanya Ria? Selain dari ha. tanya kita nak makan macam mana? Saya tengok menu-menu tadi saya di awang-awangan cikgu. Ha. Uh, mungkin cikgu ada soalan untuk para pelajar kita nak uh, uji, uh, uji minda, uh, uji minda. Baik, jadi kita ada berapa hidangan kerajaan di sini? Siapa nak jawab? Ha. ha. Okey, okay. keraiian uh, yang awak tahu Alia, dekat sini. Alia Nadira berapa? Ha, berapa keraiian yang awak dah nampak dekat situ? Berapa Alia? Alia, tak payahlah sebut nombor, sebut satu-satu. Apa keraiian yang pertama yang awak nampak tadi? Ha. -ha. Kalau untuk Melayu biasanya ada Okey, untuk keraya Melayu, cikgu nak nama makanan ke cikgu? Cikgu nak nama keraian. Keraian. Hmm. Ha, senang je. Kita ada tiga tadi cikgu. Ha, bagi satu. Bagi satu. Alia. Keraian um, nama itu tu ke? Ah, nama yang dekat atas tu. Bagi contoh, sajian? Sajian apa tadi? Cikgu Timur. Sajian Melayu. Cikgu sangat bersabar dengan awak Alia. Melayu. ah, ha, kalau Melayu Hidangan dengan kerajaan India. Ha, dan Cina. Betul cikgu. Cikgu minta jenis jenis kerajaan dalam kalau dalam Melayu, satu jenis kerajaan Melayu kita ada. Ha. Kerajaan Hari Raya Aidilfitri. Okey. Ha, kan tadi ada hidangan harian Ah, ha, bulan tahon, bulan perkahwinan. Tahun, perkahwinan. Ha, itu di bawah uh, keraiat, keraian sajian Melayu. Hmm. Okey, kita kita sajian... cuba, kita cuba pula untuk uh, contoh menu keraian sajian Cina, boleh? Ah, ha, bagi satu contoh menu. Ah, ha, bagi satu contoh je dulu. Ah, ha, contoh menu karia nak tahu contoh menu. Ah, ha, Nicole, boleh tolong? Untuk keraian apa tu, Kak Ria? Ah, ha, satu nak... je. Tahun tak. baru Cina. Wah, Tahun, Tahun Baru, Baru Cina. Okey, okay. kita tambah sikit lagi. Apa menu Tahun Baru Cina, Nicole? Ah. Isang. Wah, ah, pandai. Contoh salah okay. satu contoh menunya adalah isang. Isa. Baik, jadi kita dah tengok tadi uh, kepada jenis uh, hidangan harian. Kemudian dah kita dah tengok kepada jenis kerakian dan uh -huh. juga hidangan contoh hidangan uh, menu kerajian okey jadi kita beralih kepada uh, dalam ini kita ada uh, pengiraan kos mm -hmm. okey untuk pengiraan kos ini baik pengiraan pengiraan kos ini biasanya melibatkan apa Nina kita kira apa sebenarnya Nina dalam pengiraan kos kos bahan kos bahan baik jadi yang cikgu tunjuk ni adalah mm. kos bahan. Okey, jadi kos bahan adalah segala bahan yang kita guna kan? Okey, dalam a uh, kita menyedia ataupun memasak hidangan kerajayaan hmm. tersebut. Nah, ini adalah contoh menu rendang daging. Rendang daging adalah menu kerajayaan sajian sajian Siapa Melayu ke Cina ke India. Siapa nak jawab? Rendang daging. Melayu, alia, Layu. baik terima kasih. Okay, okay <laughs> jadi ini adalah satu kos bahan menyediakan rendah daging untuk enam orang. Ha, mm -hmm. Di sini ditulis empat, enam packs lah. Biasanya kita ialah untuk enam orang. Baik, jadi ini adalah bahan-bahan yang digunakan. Okay, berapa kuantiti digunakan? Contohnya daging lembu, kuantitinya adalah 600 gram. Mm -hmm. Harga seunit adalah rm 28 mm -hmm. Jadi pengiraannya macam apa? Maaf, okay. Jadi pengiraannya adalah Okey, 600 gram ini. Uh -huh. Okey, kita bahagikan dengan 1000 gram. Kita kecilkan dulu mengikut ini sebab harganya adalah RM28 per kilogram. Hmm. Okey. Jadi kita kecilkan dulu. Sebab itu kita bahagikan dengan 1000 kemudian kita darabkan dengan RM28. Ringgit. Maka kita dapatlah kosnya daging lembu ni untuk buat rendang daging RM16.80. Sim. Hmm. Nah, begitu juga lah dengan santan. Okey, kuantiti hmm. digunakan 750 ml harga seunit RM11. Okay, pengiraan kosnya sama juga RM750. Kita kecilkan dulu kerana kita guna mililiter. Mm -hmm. Harganya dalam liter. Jadi kita kecilkan, bahagikan dengan RM1,000, darabkan dengan RM11. Maka kita dapat harganya RM8.25. Sen. Okay. okay. Begitu juga dengan daun kunyit, kerisik, uh, lada kering, bawang putih, bawang merah, halia. ini antara bahan yang kita gunakan. Ni mm -mm. okey bahan yang kita gunakan untuk membuat ni untuk membuat rendang, rendang daging. daging. Maka selepas kita mengira semua ni, sekali kan tambahkan semua maka kita akan dapatlah jumlahnya RM30.69. Mm -hmm. Ini yang dipanggil tadi uh, siapa tadi sebut? Ah uh, siapa sebut tadi eh? Amanina. Amanina ah uh, dia panggil kos bahan. Bahai. Okay, jadi dalam selain daripada kos bahan kita ada kos apa lagi? Ha, mungkin ada siapa yang boleh jawab? Dah kita ada kos apa lagi selain kos bahan? Uh, kos upah, uh -huh. kos sampingan, uh -huh. uh, OWE, kos pengelu pengeluaran dan kos sajian. Hmm. Betul cikgu, betul. Okay, jadi selain daripada kos bahan, kita juga ada pengiraan untuk kos projek. Okay, okay, di mana kos projek itu uh, adalah tadi uh, dah sini dah sebut kita ada kos sampingan dan juga kita ada kos upah. Okey okay. kemudian apa itu cost overhead? Ha ah, nak tahu jawapannya, kita bagi dulu pelajar-pelajar kita ni fikir cikgu nah. kita berehat dahulu sebentar kita kembali lagi selepas ini. bersama Maria dalam Didik TV KPM untuk slot sukses SPM 2021. Kita dalam mata pelajaran catering dan penyajian hari ini. Saya bersama-sama dengan Cikgu Ainu Farisha binti Muhammad Syah... yang merupakan guru akademik bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas Kuala Lumpur. Baik, kita juga dapat saksikan para murid-murid ha, yang turut sama berada dalam kelas ini. Jadi Cikgu, tadi ada satu soalan katanya kan nak hmm. tanya kepada murid-murid. Mungkin ada yang dah bersedia untuk menjawab. Silakan Cikgu. Ya, apa itu cost overhead? Darshini mungkin. Ah, ha, Darshini katanya dah bersedia tadi dah dapat jawapannya dah sini maksud overhead ialah perbelanjaan perniagaan perbelanjaan perniagaan yang y betul ke yang y dapat tak betul betul nah ya. ha, perbelanjaan betul. perniagaan betul ha, betul baik jadi Tadi kita dah tengok kepada contoh-contoh uh, jenis kerajian, contoh menu, okay, kaedah memasak, bahan dan sebagainya. Uh -huh. Maka kita beralihlah kepada sesi soal jawab uh, kita untuk soalan. Baik, jadi di sini cikgu akan bagi uh, contoh soalan bahagian A. Kita ada bahagian A dan juga bahagian B. Uh -huh. okay, di mana bahagian A kita ada 15 soalan yang membawa kepada 60 markah. Bahagian B kita ada 4 soalan di mana... 40 markah setiap soalan itu bernilai 10 markah. Uh -huh. hmm, jadi kita nak tengoklah macam mana untuk dia dapatkan 10 markah tu di bahagian B. Sebab kalau di bahagian A tu mungkin aa, murid ni dia tak ada masalah. Uh -huh. Sebelum ni dia dah tahu kalau 3 dia kata nyatakan 3, markahnya juga 3. Jadi 3. dia tahu dah letak 3 dekat situ. Okey. Baik, kita tengok pada soalan nombor 1. Okey, ini contoh soalannya. Okey, tulis jawapan. Okey, item perwakilan niki okay. dia diberi x dan y waktu makan dari 10 pagi hingga 11 pagi y waktu makan dari 4 petang hingga 5 petang oh saya lupa baca simulasi dia kan berikut merupakan pernyataan tentang jenis hidangan harian hmm. ha, jadi dia bagi x dan y kemudian kita dah nampak dah waktu makan 10 pagi hingga 11 pagi dah hmm. boleh tahu dah dekat situ waktu makan dari 4 petang hingga 5 petang ha. jadi yang bawah ni hanya sebagai penyokong dia sahaja penyokong hmm. pernyataan Sajian antara sarapan pagi dengan makan tengah hari. Pilihan menu ringan sekadar untuk mengalas perut, sementara menunggu waktu makan malam. Hidangan ringan seperti dua jenis kuih dan minuman panas. Hidangan kuih-muih atau variasi. Jadi, jenis hidangan harian bagi X dan Y adalah? Okey, siapa, siapa cikgu nak pilih, nak jawab okay, ni? Yang e. Y, okay. e, silakan. X, apakah dia? Apa X? X ialah minum pagi. Uh -huh. Y ialah minum petang. Okey, jadi S adalah minum pagi dan Y adalah Lalu, minum, minum petang. Tanya, yang ini. Okey, baik ini contoh soalan yang kedua sebagai pernyataan di bawah berkaitan bahan dan kaedah memasak hidangan kerajaan India. Tandakan betul. Ah ha, ini berhati-hati ya murid uh -huh. kerana kita nak simbol betul tu. Okey, tandakan betul pada pernyataan tentang bahan dan kaedah memasak yang betul. Sedap pangkah bagi yang tidak berkaitan. Jadi kita tengok yang pertama hidangan berprotein seperti ayam, ikan dan makanan laut dimasak menggunakan pelbagai kaedah memasak. Betul atau tidak untuk hidangan kerajaan India? Ni siapa yang nak jawab ni? Kita okay, bagi Alia. Okey Alia. Okey Alia, silakan. Betul atau salah? Uh, betul. Betul. Okey hidangan berkah berhidrat menggunakan bahan seperti beras, tepung gandum dan pasta? Salah. Salah. Kenapa salah dekat situ? Hmm. Alia, dekatkan mic dekat mulut boleh? Okey. Kenapa salah di sini? Kenapa Bukan salah tu? Bukan ya. Hidup. Kerana ha. karbohidrat? Alia, ada ha. jawapan kenapa salah? Ha, hidangan berkarbohidrat menggunakan bahan seperti beras, tepung gandum, pasta. Kenapa awak cakap salah, Alia? baik dia bukan guna bahan ah dia bukan guna bahan beras tu betul ah dia bukan guna pasta okey ah. jadi ini sebenarnya ya jadi sebenarnya ini yang kita nak murid tahu kenapa dia tanda salah bukannya dia main hentam keromo hmm. okey jadi dekat sini kerana kita tak gunakan pasta dalam hidangan kerajaan india hmm. baik jadi jawapannya adalah salah jadi yang ketiga hidangan sayuran dimasak sebagai hidangan pengiring bersama hidangan berprotein dan dimasak menggunakan pelbagai kaedah memasak Betul ke salah Alia? Betul. okey betul, betul jawapannya. Baik, kita okay. beralih kepada contoh yang ketiga. Ha ini adalah contoh untuk soalan bahagian B. B. Ha di mana satu soalan ini 10 markah. Kalau hmm. tengok dekat sini, soalan yang pertama 3 markah, soalan yang kedua 3 markah, soalan yang keempat 4, 4 markah. markah. Jadi kita tak nak daripada 10 markah ini murid dia hanya cuma dapat dalam 2 atau 3 markah saja. Kalau hmm. boleh kita nak 6 lah. Eh betul. kita nak 10 lah. Betul, Maaf. Betul. Okey, jadi kita nak tengok macam mana dia nak dapatkan tiga markah ni. Hmm. Baik. Jadi uh, simulasinya adalah anda telah terima tempahan menyediakan rendang ayam Jadual X menunjukkan kos untuk hasilkan 100 pek rendang ayam Okey, Jadi kita tengok dekat sini ada bahannya ayam 10 kilo harga RM12 santan 5 kilo RM10 per kilo daun kunyit dan sebagainya Baik. Jadi jumlah kos bahan Okey, mm -hmm. jadi untuk kita cari kos bahan ni adalah kita tambahkan tadi. Okay. Macam saya cakap tadi kan. Okey, kita darabkan ini kemudian kita tambahkan. Ha ini adalah contohnya. Okey, ayam 10 kg darabkan dengan 12 kg, santan 5 kg darabkan dengan 10 kg. Okey, daun kunyit dan kerisik. Mm -hmm. Okey. Jadi ini jawapan dia. Kos bahan kita tambahkan semua. Mm -hmm. Okey, ini adalah harga ayam. 120 tambah 50 tambah 10 tambah 14 tambah 4 ringgit sen bersamaan dengan rm ringgit sen. Kemudian kos projek. Baik, apa formula kos projek ni uh, kos bahan tambah kos upah dan tambah kos sampingan. Ya, yeah, okay. kos upah tambahkan dengan kos sampingan, tambahkan dengan kos bahan. Hmm. Jadi, mana kita nak cari kos bahan? Kos kita bahan turunkan saja ini tadi yang kita yeah, dah betul. tambahkan. Baik, Ha, RM198. Kemudian masukkan pula kos sampingan. Kemudian kita masukkan pula kos upah. Tambahkan tiga-tiga, kita dapatlah RM228.50. Sen. Baik, kemudian harga jual. Ha, apa formula harga jual? Yang pertama sekali kita cari apa, Lu Yang Yi? Yang Yi? Yang pertama sekali kita cari apa untuk harga jual? Keuntungan. Bagus. Keuntungan. Okey, kerana harga jual satu pek rendang ayam sekiranya keuntungan 30% dia dah nyatakan dekat sini. Uh -huh. Jadi kita cari keuntungan 30% ini kita darabkan dengan kos projek. Okey, maka kita akan dapat RM68.55. Okay. Tak habis lagi di sini. Uh -huh. Okey, selepas itu apa kita nak buat? Harga jual. Baik. Ini adalah harga jual 100 pek kerana tadi kita kira arahan dia adalah 100 pek. Uh -huh. Okey. Jadi formula harga jual adalah keuntungan tambahkan dengan kos projek. Mana nak cari keuntungan? Ni tadi kita dah kira RM68.50. Hmm. Masukkan sahaja. Bawa dia turun. RM68.55 hmm. tambahkan dengan RM228.50 kos projek di atas ni sama dengan RM297.5 sen. Okey, kemudian kita nak cari harga jual satu pack, uh -huh. maka 257 ringgit 5 sen ini kita bahagikan dengan 100 kita dapatlah rm 267 sen ataupun 3, 3 ringgit. ringgit senang dia nak dapat 10 markah sebenarnya. 10 markah boleh dapat macam tu je cikgu hmm ah ha, okey boleh ikut Nicole Alia Okey seterusnya cikgu okey seterusnya ini pula adalah satu dia bagi satu menu dia suruh awak nyatakan kesilapan hidangan Okey, satu kesilapan hidangan di sini. Kalau kita tengok ini adalah hidangan keraian sajian Cina. Tiba-tiba ada sirap bandung. Hmm. Ha, jadi di sinilah kesilapannya. Okey, sirap bandung hmm. tak sesuai. Baik, cadangkan satu hidangan yang sesuai. Okey, biasanya dalam hidangan keraian Cina tadi kita ada teh Cina. Okey, dan juga berikan langkah menyedia. Ah, ha, ini sangat penting untuk murid, dia kena tahu langkah menyediakan teh Cina tu. Macam hmm. mana? Apa prosesnya? Okey, kemudian kita tengok dekat sini. Yang pertama, masak air sehingga mendidih. mendidih. Kemudian, masukkan dua uncang teh dalam teko berisi air, air. Panas. panas. Kemudian yang ketiga, tutup teko dan biarkan teh menyeduh selama lima minit. Uh -huh. Kemudian teh Cina siap untuk di dihidang. Jadi, dekat sini markahnya ialah berapa ni dekat sini tadi? Ha. Kita tengok balik ya. Oh, dia dah hilang dah. <laughs> Okey. Saya rasa sini empat uh, hmm. ataupun dekat sini tadi satu ke? Okey, lima. Okey, jadi Betul, cikgu. Betul. Satu, enam dengan tiga, cikgu. Oh, uh, satu, enam, tiga. Uh, maksudnya uh -huh. dekat sini adalah dua lah. Okey, jadi langkah kerja menyediakan ini ada empat, empat hmm. langkah, maksudnya empat markah. Betul. Sini satu, dia ada dua cadangan hmm. dia. Senangnya cikgu nak dapat markah ya. Iya. Hmm. Ha, senang tapi kebanyakannya murid kita dekat sinilah yang dia kadang-kadang dia kurang mendapat markahnya. Okey, si okay. cikgu. Ha, si. Tiga sebab pemilihan hidangan tersebut. Tengok markahnya pun tiga kan? Mm -hmm. Okey, jadi kita bagi tiga. Sebab pemilihan hidangan. Yang pertama, bahan mudah didapati. didapati. Okey. Teh Cina. ...tak payah pun nak pergi ke China beli kan betul ha, kita beli teh teh Cina di kedai pun ada jual okey kemudian dia tak dia tak ada gula tak ada mm -mm. susu betul? betul bersesuaian dengan tema kerana betul. dia ialah hidangan keraian Cina mm -hmm. jadi kita gunakan latte Cina okey kemudian yang ketiga mudah disediakan, disediakan. itulah tiga hmm, markah senang je. je nak dapat kalau tengok kat sini dah 10 markah cikgu hmm. Ah jadi nampak eh ya, adik-adik murid-murid yang sedang menonton itulah cara yang paling senang untuk dapatkan markah dalam subjek kita pada hari ini. Baik cikgu. Sebagai rumusannya ah hmm. untuk kita punya mata pelajaran catering dah punya penyajian silakan cikgu. Okey, untuk anak-anak uh, murid di luar sana termasuklah yang berada di dalam TV ini juga, sebenarnya tidak uh, susah pun untuk kita kuasai mata pelajaran ini. Mm -hmm. Okey, yang pertamanya kalau dari segi teori kerana antara satu topik ataupun satu tajuk modul ke tajuk modul lain tu dia saling berkaitan. Jadi kita takkan terlupa pun apa yang kita dah belajar masa topik 5, kemudian mm. masuk topik 6, kita takut dia cuma ada penambahan-penambahan saja. Ha, contohnya daripada 5 tu mungkin dia mula dengan 3 masuk ke modul 6 dia tambah 2 jadi 5 masuk modul 7 dia tambah 4 mm -hmm. kan jadi 9 dia macam tu saja jadi um, apa yang perlu adalah murid dia perlu sentiasa mengingat mm -hmm. uh, dan juga dia jangan tinggallah uh, kerana kebanyakannya macam anak-anak saya ni mm -hmm. uh, dia suka dia dah belajar modul 5 bila masuk 6 tu dia buang yang 5 tu mm. uh, dia dah tak nak ingat dah dia nak ingat dia yang tak. baru dia uh, mereka merasakan tiada perkaitan. Ha dia rasa okay. macam benda tu tak ada kaitan. Dan kemudian hmm. macam ini uh, uh, kebanyakan soalan ini sebenarnya dia adalah mengaplikasi daripada segala amali-amali uh, yang telah dibuat dalam bengkel masakan. Betul. Ha contohnya macam teh cina kan. Tak kiranya Uh, tak logik lah kalau murid dia tak boleh jawab ataupun dia tak boleh bagi empat ni. Jadi okay. ini yang dia dah buat sebenarnya. Betul, senang betul nak dapat hmm. markah cikgu. Baik sekali lagi terima kasih dan nak ucapkan kepada cikgu Aino Farishah binti uh, Muhammad Shah seorang guru akademik bagi Sekolah Menengah Kebangsaan. Perempuan Air Panas Kuala Lumpur dan terima kasih juga kepada murid-murid yang sudi bersama-sama dengan kami pada hari ini di Didik TV. KPM ada Yang Yang Yi, ah Nicole, ah, ada juga Alia, ada Dashini dan juga Amanina. Baik, terima kasih sekali lagi cikgu Sama -sama dan Maria. kita jumpa lagi insyaAllah di masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.